Assalamualaikum dan selamat sejahtera cikgu ucapkan kepada semua. Hari ini murid-murid akan belajar tentang sejarah penubuhan Persatuan Pandu Puteri Tunas. Sebelum kita belajar tentang sejarah Pandu Puteri Tunas, cikgu perkenalkan dahulu kepada murid-murid logo, lencana dan bendera Pandu Puteri Tunas. Gambar yang pertama ialah logo Persatuan Pandu Puteri Malaysia. Gambar yang kedua ialah lencana Pandu Puteri Tunas dan gambar yang ketiga adalah bendera Pandu Puteri Tunas. Sekarang, cikgu akan menceritakan sejarah penubuhan Pandu Puteri Tunas kepada murid-murid. Pandu Puteri Tunas merupakan pasukan pertama yang ditubuhkan di Malaya pada tahun 1920. Pada mulanya, Pandu Puteri Tunas dikenali dengan nama Brownie. Nama Brownie kekal digunakan hingga tahun 1984. Pada 30 November 1984, Jawatan Kuasa Kerja Kebangsaan telah mengadakan mesyuarat dan bersetuju untuk menukar nama Brownie kepada Pandu Puteri Tunas. Nama ini lebih sesuai digunakan selaras dengan perkembangan bahasa di negara kita. Pandu Puteri Tunas berasal daripada gabungan dua perkataan iaitu tunas dan puteri. Tunas bermaksud pucuk yang mula tumbuh dan bakal menjadi sebatang pokok. Kemudian, pokok ini akan menghasilkan buah yang baik jika dipupuk dan dijaga dengan baik sejak tunas lagi. Perkataan puteri pula bermaksud gadis bangsawan yang lemah lembut yang membayangkan sifat-sifat rupawan, kesopanan dan kemuliaan. Gabungan huruf tunas puteri mengandungi erti yang mendalam dan mengandungi sifat-sifat warga negara yang sempurna. T bermaksud tolong orang selalu. U untuk menunaikan kewajipan kepada Tuhan, Raja dan Negara. N nilai hidup murni. A akhlak utuh. S selalu senyum tanda persahabatan. P patuh kepada undang-undang tunas puteri. U utamakan tanggungjawab sendiri. T. Tabah menghadapi cabaran. E. Erat dalam perpaduan. R. Rela berkhidmat untuk masyarakat. I. Indah budi bahasa. Cikgu berharap murid-murid dapat memahami maklumat yang disampaikan oleh cikgu. Sekian, terima kasih. Akhir kata, selalu sedia.